الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Keislaman Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu dan penderitaan beliau. Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu ialah seorang sahabat yang masyhur yang senantiasa menjadi juru azan di Masjid Nabawi. Pada mulanya beliau ialah seorang hamba kepada seorang kafir. Kemudian beliau telah memeluk Islam. Oleh sebab itu beliau telah diseksa dengan berbagai-bagai cara. Umayyah bin Khalaf yang merupakan musuh Islam yang ketat akan membaringkan beliau secara terlentang di atas pasir yang panas membakar pada waktu tengah hari semasa musim panas. Dia juga meletakkan batu yang besar ke atas dada Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu supaya beliau tidak dapat bergerak. Dia berkata, "Matilah kamu dalam keadaan ini. Jika kamu mahu hidup, tinggalkan Islam." Namun dalam keadaan itu pun Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu masih berkata, "Ahad, Ahad," yakni Tuhan yang layak disembah hanyalah satu. Pada malam hari, beliau diikat dengan rantai dan disebat dengan cemeti. Pada siang keesokan hari, beliau akan dibaringkan di atas permukaan tanah yang panas supaya luka-luka itu bertambah teruk agar beliau meninggalkan Islam kerana tidak dapat menanggung penderitaan itu lagi ataupun mati terseksa. Abu Jahal, Umayyah bin Khalaf dan kadang-kadang orang lain bergilir-gilir menyeksa beliau. Setiap orang daripada mereka berusaha untuk menyeksa beliau sedaya mungkin sehingga mereka akan keletihan. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu melihat Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu dalam keadaan semakian, maka beliau telah membeli dan membebaskan Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu. Keterangan, oleh kerana orang Arab jahiliyah ialah penyembah berhala, maka mereka mengatakan bahawa berhala juga ialah ma'bud, iaitu Tuhan yang disembah. Oleh itu, Islam menentang amalan penyembahan berhala dengan mengajarkan tauhid. Inilah yang menyebabkan Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu mewirikan ahad-ahad. Inilah gambaran cinta dan rindu kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita lihat dalam cinta palsu sesama makhluk ini pun apabila seorang itu dicintai, sebutan namanya ialah sesuatu yang menyeronokkan. Nama itu diulang-ulang tanpa sebarang faedah. Maka apakah yang hendak dikatakan lagi tentang cinta kepada Allah Subhanahu wa taala yang memberi manfaat di dunia dan juga di akhirat. Inilah yang menyebabkan Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu sanggup menanggung walaupun didera dengan berbagai-bagai cara. Dikenakan sekeras-keras siksaan, diserahkan kepada budak-budak nakal supaya beliau diarak di jalan-jalan dan lorong-lorong Mekah, tetapi ahad-ahad masih dilaungkan. Dengan sebab semua keberkatan inilah beliau kemudian menjadi juru azan di Masjid Nabawi. Tugas untuk melaungkan azan senantiasa diserahkan kepada beliau sama ada semasa bersafar atau bermukim. Setelah Nabi SAW wafat, susah bagi beliau untuk terus tinggal di Madinah dengan melihat tempat baginda Nabi SAW yang telah kosong. Oleh sebab itu, beliau telah berniat untuk menghabiskan sakibaki hidupnya dalam jihad. Lantaran itu, beliau pun bertolak untuk menyertai jihad. Beliau tidak pulang ke Madinah untuk beberapa lama. Pada satu kali, beliau telah bermimpi berjumpa Nabi SAW. Baginda SAW bersabda, "Bilal, apakah yang menyebabkan engkau tidak pernah datang kepada saya?" Setelah terjaga daripada tidur, beliau terus pergi ke Madinah. Sayyidina Hasan radhiyallahu anhu dan Hussein radhiyallahu anhu telah memohon agar beliau melaungkan azan. Permintaan daripada kedua-dua orang yang dikasihi bukanlah satu perkara yang boleh ditolak. Beliau pun mula melaungkan azan seperti pada zaman Nabi SAW. Sebaik saja suara beliau sampai ke pendengaran penduduk kota Madinah, maka berhamburanlah air mata mereka. Sehingga wanita-wanita pun keluar daripada rumah-rumah mereka dalam keadaan menangis. Setelah beberapa hari di Madinah, beliau pun pulang dan beliau meninggal dunia kira-kira pada tahun 20 Hijrah di Damsyik. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberi hidayah, dapat beramal dan sebarkan insya-Allah.